Assalamualaikum. Saya Nurul Huda binti Zahari, umur 29 tahun, berasal daripada Kuala Tembeling, Jalan Sepahang. Saya dah mempunyai 3 orang anak. Sebelum ni memang saya ada masalah kesihatan. Doktor mengesahkan saya mengandung luar rahim. Daripada dalam seminggu lebih juga saya duduk dalam wad, doktor mengambil darah beta HCG, nama darah tu saya tak ingat lah. Dia mengatakan saya suspek kanser pangkal rahim. Pada masa tu, suami saya ceraikan saya. Hari yang sama doktor mengesahkan saya penyakit kanser pangkal rahim. Pada tu saya tak tahu nak buat apa. Pada 22 hari bulan 9 saya ketemukan daripada produk hari ini, iaitu Kak Ima. Dia mensyorkan saya makan LV dengan Aircel. Pada masa tu saya makan 3 hari je, darah keluar berketul-ketul. Lepas tu saya jumpa balik doktor pakar pada 28 hari bulan 9. Dia mengatakan saya bebas daripada kanser. Lepas tu suami saya minta rayu, pujuk nak rujuk saya balik. Saya terima. Demi anak-anak saya terima. Demi anak-anak saya terima dengan hati yang ikhlas. Dan sampai sekarang keluarga saya bahagia. Ya, ini cerita yang saya tak dengar lagi. Kamu diaktif dengan saya pada hari ini. Sebab saya tahu waktu pertemuan saya dengan Temeluk Pahan itu, memang kita tahu dia sebagai ibu tunggal. Ya, kalau sebut tentang kanser, tuan-tuan, memang sangat tragis sebenarnya. Baik, Puan Nurul, apa harapan Puan Nurul pada rakan-rakan kita yang hadir pada malam ini? Harapan saya, cubalah produk LV dan Aircel ni. Dia memang berkesan untuk semua golongan wanita. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Puan Nurul Huda Binti Zahari. Tuan-tuan, kita doakan semoga beliau